video bersih dulu ni, malay video bersih dah. Okey tu, cuci-cuci video ni jadi pertama successfully sih, successfully tu video ni pertama sih, successfully tu video ni pertama sih. Okey tu video ni pertama successfully sih, successfully tu video ni pertama sih. Mata putih sama takkan ini. Mata putih sama mata takkan ini. Ini sih mata putih ini. Macam sih macam ini. Pecah putih ini. Macam ini. Pecah putih. Ada kaca mati kan dulu.